Dua. Biasa dah, terus baik. Gaji 5,000 lewat teprir yang. Telu. Ramadan tiba. Pat. 5. Enam. Tujuh. Delapan. Enggak. Masih. Dei. Gugur iku aing. Dei. Gugur. Tuh, stok itu gugur badek. Piye lah keluar dah? Rasa kena salah sudah keluar. Subscribe guys. Hadirin bater-bateran ne. Oh, gagah lalu dah sekek. Tuh lak lalu genom. Pira kelas 2 4 5 6 7 balu. Balu perasa ke sola sone. Ini berat kan kata-kata dia. Pira je subscriber mau. Ah, pira subscriber. 500 badak. Kira 500. Ini sukir kemang ngecek bawa dengan lu. Ay, ay. Kunyuk.